Okey, hari ni kita nak review top speed Honda PCX 2020. Sekarang motor saya double stand. Boleh nampak ah. Kita tengok dia punya kad sampai berapa motor double stand. Tengok meter ah, meter. Dia punya kad 122 tadi, 122. Sekarang kita nak test on the road, on the road. Okay, let's go. Set kosong dulu. Tadi test 115 dah akat dah, dia punya puli dah akat. Kita kena tukar puli sebab motor ni pun saya punya mileage dah 19,000 dah. Sebab kalau baru-baru beli kan, saya try 12 dapat 12. 12 dah akat lah. Sekarang 115 dah akat. Nanti kita dah upgrade puli, tukar timing belt, saya akan buat video untuk top speed pula. Okey. Itu sajalah untuk hari ini. Okey, bye-bye.